Oh, lain macam style ni. Dia satu size saja, bukan dua size. Baik. Go. Sini ramai ni, mesti tak tidur. Ini kena kira. Wah. Wah, ni sepuluh. Baiklah, guys. Go. Dia bodoh betul lah. Dia ikut nombor tujuh tu. Ha, nanti lah. Manager. Wan Adam. Selamba je dia main under 14. Baik dah, boleh gelak.